Okay, kembali lagi pada soalan yang seterusnya. Ada yang bertanya, kalau kita membaca satu paragraf ataupun paragraf, dalam paragraf itu terdapat katakan 3 citation lain yang membincangkan satu perkara. Katalah anda nak tahu penjelasan tentang katalah computational thinking. Okey, dalam computational thinking tu ada beberapa lagi citation yang lain, okey, yang dirujuk oleh pembaca. Katalah bagi mudah pemahaman, anda merujuk kepada artikel A. Dalam satu paragraf artikel A itu yang menerangkan keperluan computational thinking dalam katakan pembelajaran matematik, dia merujuk kepada artikel B, C dan D. Awak membaca artikel A. Jadi timbul persoalan, kalau saya ingin mengambil informasi daripada artikel A untuk saya masukkan sebagai sokongan kepada keperluan kajian saya dilakukan, adakah saya perlu membaca artikel B, C dan D, ataupun memetik artikel B, C dan D, ataupun kena baca keseluruhan artikel B, C dan D? Okey ya, jadi itu persoalan yang lazim ditanya ya. Okey, dia berbalik kepada apa tujuan anda mengambil paragraf tersebut. Kalau anda ingin memahami sesuatu perkara yang umum, idea yang umum, kenapa adanya keperluan untuk menggunakan computational thinking dalam katakan pengajaran matematik, hanya pemahaman umum saja, idea umum saja, maka memadailah anda mengambil artikel A, paragraf artikel A, kemudian anda fahami artikel itu, anda tulis dengan bahasa dan kefahaman anda sendiri, letaklah citation A kerana anda membaca daripada A. Okey, andai kata oleh kerana kajian anda ini memang betul-betul menggunakan computational thinking dan anda ingin membuat penjelasan lanjut, okey, jadi anda katakan berminat dengan satu lagi artikel B yang juga terkini, katalah 200 A 219, B 218, maka anda melihat tajuk artikel B itu, ia menarik perhatian anda kerana dia juga berkaitan dengan computational thinking dalam matematik, maka anda membaca artikel tersebut. Katakan okey, bila anda membaca artikel tersebut, anda dapati anda boleh membuat kupasan yang sedikit lebih baik daripada yang hanya semata-mata anda membaca A, maka anda menjadikan artikel B itu sebagai satu artikel yang baru. Okey, satu artikel tambahan. Bukan anda baca artikel B untuk membuktikan anda boleh merujuk kepada A, tidak. Anda ambil artikel A, anda tulis ikut kefahaman anda, kemudian anda ingin mendalami lagi penulisan anda, maka anda baca artikel B, maka anda rujuk artikel B itu sebagai artikel yang berasingan, artikel yang baru. Okey, jadi anda sebenarnya telah membaca dua artikel. Okey, begitulah Dan anda baca artikel C, anda dapati artikel C tak banyak beza, hanya penjelasannya hampir sama. Anda baca artikel D pun sama juga. Jadi sekarang ni anda menulis paragraf, dan paragraf tu anda daripada pemahaman anda kepada artikel A, dan anda telah download artikel B, membacanya dan anda dapat pemahaman tambahan, maka anda sedang merujuk pada dua artikel, iaitu A dan juga artikel B. Okey ya, C dengan D tak perlu. Tapi kalau anda baca artikel A, dalam A tu ada B, C dan D, anda dapati penyataannya tu umum, idea yang umum saja, yang hanya menekankan, menyokong idea anda yang mengatakan perlunya computational thinking dalam matematik sebagai pengenalan kepada tajuk-tajuk awal anda. Anda tak perlu kupas secara lebih mendalam, maka tak perlu anda membaca B, C ataupun D. Cukup sekadar anda merujuk A saja kerana A yang anda baca. Timbul persoalan lain. Okey, andai kata ada orang lain yang ingin membaca A dan dia rasa tidak puas sebab kajian dia memang kajian yang dekat dengan computer thinking, maka dia nak tahu lebih lanjut. Okey, maka bila dia baca artikel anda, maka dia akan nampak citation A. Betul kan? Jadi bila dia nampak citation A, okey,
bermakna dia akan membaca A kalau dia rasa tak puas, dan bila dia membaca A, dia akan jumpa B, C dan D juga. Maka itu tidak akan mendatangkan apa-apa masalah. Anda tidak memutuskan apa-apa hubungan di antara A, B, C dan D. Okey, itu saja. Mudah-mudahan saya depan dengan hospital Serdang, jadi macam-macam bunyi kan. Itu ambulan ya. So itu saja dua jawapan dahulu untuk saya kupas dalam perjalanan balik. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you. Bye bye. Muah.